Ni nak buat macam mana ni? Alah, promo je lah macam biasa tu. Hai. Istana Madness Coklat. Dia sedap. Macam tu ke? Macam biasa tu. Dia sedap. Apa yang aku nak cakap ni? Tikam-tikam lah benda tu. Macam ni? Buat lagi. Sedap ah. Betul lah, dah suruh dari hari tu lagi. Tak buat-buat. Padu Madness Coklat. Rasa yang tiada tandingan. Madness Coklat. Hari-hari mau Madness Coklat. Sangat sedap Madness Coklat.